program digital entrepreneurship ni, saya rasa banyak ilmu saya dapat, iaitu macam mana nak start satu bisnes, macam mana nak personal branding. Contoh macam Puan Senawang cakap kan, why, how, what, apa yang perlukan untuk branding kita. Macam doktor cakap, apa macam marketing plan kena ada, apa analisis kena buat sebelum satu bisnes tu jadi. Saya buat masa ni, saya akan sama belajar. Saya tak tahu lagi sama mana. Tapi saya rasa, tak tahulah, tengok bulan depan, kalau saya rasa minat nak buat bisnes ni, saya akan buat bisnes ni.